Hulu Selangor menjadi lokasi terbaru dan dikategorikan zon merah selepas merekodkan 43 positif wabak COVID-19. Menurut Pusat Kesiapsagaan dan Tindak Cepat Krisis Kebangsaan CPRC, Kementerian Kesihatan KKM, ini menjadikan jumlah keseluruhan sebanyak 25 kawasan. Lembah Pantai di Ibu Negara kekal menjadi kawasan tertinggi positif COVID-19 iaitu sebanyak 424 kes. Manakala Hulu Langat dan Petaling masing-masing merekodkan 366 dan 314 kes. Selangor masih mencatatkan bilangan kes positif tertinggi iaitu 1,118 kes. Zon Merah mewakili jumlah positif COVID-19 melebihi 41 kes. Zon Jingga 20 hingga 40 kes. Zon Kuning 1 hingga 19 kes dan zon hijau tiada kes.